Berlaku peningkatan harga berbanding beberapa tahun lalu terhadap kurma pada Ramadan kali ini. Dianggarkan terdapat peningkatan harga sebanyak 5 hingga 15% bagi kurma-kurma tertentu yang berada di pasaran. Tinjuan di Pasar Tani Shah Alam mendapati kenaikan harga tersebut mengundang pelbagai reaksi daripada penjual dan pembeli. Kenaikan harga dikatakan berpunca daripada faktor perubahan nilai mata wang negara.